Assalamualaikum dan hai semua. Nama saya Nurul Fatimah Zahra binti Muhammad Noor dari Sekolah Kebangsaan Bukit Kuang, Kemaman, Terengganu. Pada hari ini, saya akan masak ayam buttermilk. Apa tunggu lagi? Jom kita saksikan. Bahan-bahannya ialah ayam yang disaluti tepung, keju cheddar, 60 gram mentega, daun kari 2 batang, setengah biji bawang Holland, 3 ulas bawang putih, 1 biji cili dan 1 tin susu cair. Pertama sekali, masukkan minyak untuk kita goreng ayam. Sambil-sambil tu kita terbalikkan ayam. Kemudian angkat ayam apabila masak ke dalam pinggan. Seterusnya masukkan mentega, masukkan bawang Holland yang telah dipotong dan kita gaul-gaulkan. Selepas itu masukkan bawang putih dan kita masukkan daun kari. Jangan lupa masukkan cili. Sedapnya. Seterusnya masukkan keju cheddar. Tengok malu ni. Masukkan ayam yang telah digoreng. Gaulkannya supaya sekata. Akhir sekali masukkan susu cair. Gaul. Masukkan garam jika perlu. Hey, buttermilk kita sudah siap. Inilah hasilnya. Hidangan kita sudah siap. Selamat berbuka puasa kawan-kawan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Bye.